السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita ubah tempat, tempat baru Kita lewat sikit takut ada yang cari tempat dan ada satu dua kursi lagi yang masih kosong saya harap mereka cari tak jumpa bukan mereka ditangkap. <SILENGALAN> Kerana menyertai perhimpunan aman. <SILENGALAN> pakai baju kuning. Saya harap mereka juga akan pulang daripada majlis ini dalam keadaan selamat. Kerana dalam dunia ini tidak ada lagi peraturan manusia tak boleh pakai baju kuning melainkan baru-baru ini sahaja. Huh? <silence> ada peraturan-peraturan yang kita buat kadang-kadang kita memalukan diri kita sendiri wa an abi hurairah radhiyallahu an qala سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الاعمال افضل قال ايمان بالله ورسوله قيل ثم ماذا قال جهاد في سبيل الله قيل ثم ماذا قال حج مبرور متفق عليه daripada Abi Hurairah radhiyallahu an katanya ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul a'mali afdal apakah amalan yang paling afdal qal kata baginda ataupun sabda baginda imanun billahi wa rasulih iman dengan Allah dan rasulnya kita dalam kitabul jihad Hadis yang awal Qil Nabi kata Apabila Ada orang tanya Nabi Apa amalan yang paling afdal Nabi jawab Imanu billahi wa rasulih Iman kepada Allah dan Rasulnya Artinya Nabi memasukkan iman di dalam amal Iman ada kaitan dengan amal Kemudian ditanya apa yang selepas daripada itu? Baginda menjawab jihadun fi sabilillah. Jihad pada jalan Allah. Kemudian ditanya apa selepas daripada itu? Apa yang aku patut buat kalau aku dah beriman? Iman kawan yang tanya itu sudah beriman. Tapi iman dalam maksud memperkukuhkan iman. Kerana Al-Quran menyebut ya ayyuhallazina amanu aminu. Wahai orang yang beriman, berimanlah. Kerana iman mempunyai tahap-tahapnya. Maka Nabi SAW kata, Apa yang awak patut tahu tentang amal yang paling afdal, Iaitulah iman kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian apa? Kemudian jihad pada jalan Allah. Kemudian apa? Kemudian hajjul mabrur. Haji yang mabrur. Yang ni haji yang mana benar-benar mengikut seperti mana yang diajar oleh Allah. Dan Rasulnya SAW dengan niat yang benar, dengan ikhlas, dengan haji yang sempurna. Ini satu hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an bin Mas'ud. Kita baca kita baca semua nanti begitu akan bincangkan. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an qala qult dia berkata Abdullah bin Mas'ud kata dia cerita kepada kita qult aku berkata Ya Rasulullah Wahai rasulullah ayu amal al-ahab Allah apakah amalan yang paling Allah suka qala as-salatu ala waqtiha solat pada waktunya qultu summa ay kemudian apa qala birrul walidain buat baik kepada kedua ibu bapa qultu summa ay katanya kemudian apa qala ajhadu fi sabilillah jihad pada jalan Allah. eh? tadi jihad nombor dua. Ini jihad dah pergi nombor tiga. Tadi tak ada birrul walidain. Ini ada birrul walidain, buat baik pada ibu bapa. Tadi ada hajjul mabrur. Haji yang mabrur. Ini tak ada haji yang mabrur. Tadi Nabi sebut iman, di sini Nabi tidak sebut iman. Soalan hampir sama. Soalan hampir sama. Wa an Abi Dharr radhiyallahu an. Kata Abu Dharr radhiyallahu an. Qult, aku berkata, "Ya Rasulullah," wahai Rasulullah, "Ayu al-a'mal afdal? Apakah amalan yang paling afdal?" Qal, kata Rasulullah, "Al-iman billah, iman kepada Allah, wal jihadu fi dan jihad pada jalannya, dua saja. Tidak pula disebut tentang haji. Hadis-hadis ini sebelum kita huraikan sebagaimana yang pernah kita sebut Nabi SAW bukan tidak konsisten dalam memberikan jawapan Tetapi sebahagian daripada jawapan-jawapan Nabi SAW Berkaitan dengan diri orang yang menyoal baginda Baginda menjawab sesuatu soalan sesuai dengan orang yang tanya. Apakah keperluan orang itu? Jika baginda lihat orang itu sudah kuat imannya, baginda mungkin akan sebut perkara yang lain. Jika baginda lihat orang itu sudah ada ciri-ciri yang bagus, barangkali baginda tak mengulangi, baginda sebut apa yang kurang. Baginda tak sebut pada Abdullah bin Mas'ud tentang iman kerana barangkali kerana sudah hebat iman Abdullah bin Mas'ud. Tapi baginda demikian baginda barangkali tidak sebut pada Abu Zar tentang haji disebabkan barangkali Abu Zar sudah cukuplah hal itu. Ataupun kadang-kadang orang bertanya Nabi tentang amalan, baginda lihat jika dia miskin, barangkali baginda akan sentuh perkara yang boleh dia buat. Maka kita tidak hairan bila orang tanya Nabi kadang-kadang Nabi kata suruh ber, suruh Nabi pesan kepada dia. Maka Nabi kadang-kadang pesan, Nabi kata la tagdhab, jangan marah. Bila orang tanya pesan lagi, Nabi kata jangan marah. Jangan marah, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah menyebut bahawasanya. puncanya ialah kerana Nabi tahu orang yang bertanya itu itulah masalahnya baran. Ini menunjukkan ada hadis yang mempunyai dimensi diri penyoal. Ada hadis yang mempunyai dimensi masa, zaman. Ada hadis yang mempunyai dimensi tempat. Yaitu pengaruh itu menyebabkan Rasulullah SAW menjawab untuk menyelesaikan masalah ketika itu. Saya nak ambil kesempatan pasal saya baru dua hari lepas Datuk Saifuddin Abdullah buat majlis uh, negara pasca 9 Julai dan saya juga dijemput sebagai orang tetamu yang saya juga bercakap dalam majlis itu saya ingin nak memberi faham kepada kita dan berkongsi Beberapa perkara untuk kita faham tentang satu persoalan dalam Islam ini. Ada perkara dalam agama yang tak boleh diubah. iaitu persoalan iman. Persoalan tauhid, persoalan syirik. Tak mungkin kerana kita ni dah berkawan dengan ramai orang bukan Islam yang syirik dah jadi tak syirik. Yang tauhid dah jadi tak penting. Tak mungkin itu asas yang kekal dalam agama yang tak boleh diubah. Ada perkara yang tak boleh diubah dalam agama. Antaranya berhubung dengan kifiat ibadah. Cara ibadah. Yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini tak boleh diubah. Tak mungkin oleh kerana kita ada suasana yang lain. Maka kita Zaman sekarang ni tak perlu semayang zuhur. Kerana waktu itu orang sibuk kerja. Time nak makan lagi. Tak mungkin. Melainkan rukhsah yang diberikan oleh agama itu sendiri. Seperti jamak, qasar dan seumpamanya. Dan tak mungkin orang boleh mereka ibadah. Apa yang tidak ada nas. Kerana itu termasuk dalam apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Sesiapa yang beramal dengan satu amalan yang mana tak di atas jalan kami, maka dia ditolak. Amalan tu ditolak. Namun ada persoalan yang bukan dalam kaitan akidah dan ibadah tapi yang membabitkan soal kehidupan manusia. Macam mana manusia nak berkenderaan? Islam tak pernah tentukan. Tujuannya bukan naik unta. Tujuannya sampai kepada satu tempat. Maka hatta desain reka bentuk juga Islam tidak pernah tentukan. Melainkan apa yang ada kaitan dengan hukum hakam syarak. Macam saya selalu sebut, hari ini orang tengok masjid, ada kubah orang kata itu tempat orang Islam. Sedangkan masjid pada zaman Nabi tak ada kubah. Hanya pelepah tamar. Idea tentang pembentukan kubah dan semua datang pada zaman kemudian. Reka bentuk itu akhirnya dikenali di kalangan orang Islam. Mata wang dinar, dirham, Islam sebenarnya pada zaman Nabi tidak ada. Ia menggunakan apa yang digunakan oleh Rom, Parsi dan kerajaan-kerajaan lain. Pada zaman Bani Umayyah mula dicet kerajaan Islam, cetak sendiri ataupun produce sendiri atau wang. Hadis buat tentang dinar dan dirham, tapi merujuk kepada dinar dan dirham yang digunakan pada zaman itu. Sebab itu kita lihat para fuqaha membincangkan Masalah mengapa... Uh, Nabi SAW... Bayar zakat... Suruh kita bayar zakat dengan... Makanan asasi. Dalam mazhab syafi'i, umpamanya... Siapa yang makan beras, bayar dengan beras. Tak boleh bayar dengan duit. Juga mazhab Hanbali, sama. Namun dalam mazhab Abu Hanifah... Dia melihat pada... Angle yang lain. Kerana ketika itu tukaran kehidupan manusia ada beras masa tu hadis tak pernah menyebut beras hadis menyebut gandum bali eh kerana tak beras tak ada kita yang makan beras nah, sebab itu kita akan tengok kitab-kitab jawi lama bila dia cerita tentang nur muhammad nur muhammad ni uh, mungkin khurafat daripada parsi dia kata yang pertama daripada nur muhammad itu dicipta gandum pasal orang masih makan gandum Selepas semua-semua Nur Muhammad antara yang awal gandum lah Tapi buku tu bila terjemah dalam kitab jawi Melayu Yang pertama beras Maksud Orang Melayu makan beras Tapi yang pentingnya ialah Kenapa Dia suruh jawab, bayar itu Kerana bila orang ada gandum Dia bagi gandum dia boleh dapat benda lain Bagi gandum boleh dapat alat-alat yang lain Butter trade dia sistem pertukaran barang kalau nabi suruh orang bayar pakai dirham dan dinar, ia lebih membebankan daripada barang. Tapi tujuannya bukan nak membanyakkan beras di rumah orang miskin. Tapi tujuannya ialah untuk memenuhi hajat keperluan mereka. Maka fuqaha dalam mazhab Hanafi umpamanya melihat, kalaulah dengan bayar duit lebih bermanfaat pada orang miskin bayar duit. Kerana beras itu sendiri menjadi sukatan kepada mata wang ketika itu. Zaman berubah, fik juga mengambil sudutnya yang tersendiri. Bukan kerana menolak nas, tetapi itu membabitkan urusan kehidupan. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menetapkan sesuatu dalam hal ini sehingga ia ketat tetapi membuka ruang di dalam soal kehidupan. Pada zaman Nabi tentera tak ada gaji. Tentera dapat ghanimah harta rampasan perang. Jadi bila perang sebab tu yang terjun dari turun cepat daripada bukit Uhud sebab nak ambil harta rampasan perang dan kita ada suratul Anfal yang menceritakan tentang harta rampasan perang. Hari ini kita sudah ada gaji tentera kita. Rampasan perang kerajaan ambil. Dan itu juga dibuat oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Walaupun sahabat awal-awal mempertikaikannya kerana Nabi beri. Tapi Umar menyatakan kerana Orang dalam Quran menyatakan walladzina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang yang datang kemudian akan menyatakan wahai Tuhan kami ampun kenilah kami dan orang-orang yang mendahului kami dalam iman. Macam mana anak-anak negeri yang ditawan itu akan mendoakan kita jika dia tahu kita dah ambil semua harta benda bapa dia. Tanah-tanah mak bapa dia. Maka Umar mengekalkan tanah itu dan membayar harga kepada tentera. Seperti mana yang saya selalu sebut. Zaman sekarang lebih penting. Kalau tentera perang kemudian dapat rawan. Dulu bawa harta emas semua. Sekarang tentera di medan bawa senjata. Satu tentera balik tiga empat bilah senjata ke rumah dia. Bawa kereta kebal lagi. Simpan parking di depan rumah. Ini harta rampasan perang aku. Siapa nak jual beli petang ni aku jual. Maka keadaan tidak stabil. Fekah itu menghadapi perkembangan zamannya. Kerana tujuannya bukan itu. Tujuan ialah kemaslahatan. Maka Omar, dia yang awal. Walaupun sahabat mempertikaikannya, tapi kerana dia melihat apa maslahatnya. Maka kita tidak boleh terlalu rigid ataupun terlalu jumut dengan hadis-hadis yang membabitkan soal kemaslahatan hidup. Kita hendaklah melihat di sudut maqasid. Di sudut tujuan hadis itu Macam saya telah sebut dulu Tentang hadis Berhubung Nabi Nabi tak nak Supaya ditetapkan harga barang Price control policy Orang kata Nabi Ghala sa'ar Bil madinah bi'adir Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Harga barang naik di Madinah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinah fi hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang kata sa'ir lana ya Rasulullah tetapkan harga barang untuk kami wahai Rasulullah Rasulullah tak Rasulullah Allah wal musair wal razzaq wal qabid wal basit Allah taala yang menetapkan harga barang dia yang dia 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 yang maha memberi rezeki maha melimpahkan maha menutup mengurangkan wa inni arju arju Alqallahu walaysa ahadun minkum an yatlubuni bi maghlamatin fi damin aw fi aw aw mal. Aku mengharapkan akan aku dapat berjumpa Allah dengan keadaan tidak ada di kalangan kamu yang menuntut daripada aku kezaliman pada harta ataupun pada uh, nyawanya pada darahnya. Maksud Nabi tak nak tetapkan harga nanti apabila datang orang uh, peniaga nanti dia kata oh, saya dah rugi. Sebab Rasulullah tetapkan harga barang Hari ini pemerintah menetapkan harga barang Harga gula dan seumpamanya Dan kita kalau pemerintah tak tetapkan gula naik melambung Kita pun marah Para ulama' menyatakan Walaupun hadis itu ada Ini pendapat termasuk Ibn Taymiyyah Ibnul Arabi Walaupun hadis itu ada Tapi Nabi telah melakukan polisi itu dalam konteks di mana para peniaga ketika itu jujur. Mereka mengambil dengan kadar-kadar mereka. Tiba-tiba jika Nabi tetapkan harga barang, akan berlaku kezaliman terhadap mereka. Peniaga pada zaman Nabi, pasarnya oleh sahabat-sahabat Nabi. Mereka yang jujur dengan perniagaan. Sedikit sangat kalau nak ada pun yang Nabi akan tegur mereka jika berlaku kesilapan. Tapi pada zaman ini, dalam keadaan peniaga yang begitu luas, dan masalah pengurusan perniagaan jadi lebih complicated jika kita biarkan peniaga yang menentukan harga barang kerajaan tidak campur tangan walaupun peniaga tidak terinaya tapi rakyat akan menderita maka tidak menjadi masalah pada pandangan bahagian fuqaha untuk kerajaan menetapkan harga barang walaupun ada hadis itu kerana konteksnya sudah berbeza ini saya telah sebut dalam hadis dan kuliah yang lepas. Apabila negara kita ataupun negara-negara Arab timbul apa yang dinamakan dengan demonstrasi aman yang mana demonstrasi ini mengkritik sebagai satu bantahan terutamanya kepada kerajaan-kerajaan Arab. Maka dalam dunia Islam ni ada beberapa aliran. Antara aliran yang ada ialah aliran banyak aliran ada sufi, hak tu dia tak kisah orang dia kira dia berzikir menari cukup. Ada aliran salafi. Dalam salafi itu sendiri ada beberapa aliran. Ada yang pada asasnya salafi itu memahami bahawa semua benda nak dirujuk pada Quran dan Sunnah. Bagus asas itu. Cuma di kalangan mereka ada yang telah menyempitkan, menjadikan persoalan muamalat tadi, politik tadi macam dengan semayang. Kalau tak ada dalil, maka tak boleh buat. Lalu mereka mengharamkan banyak perkara. Maka mereka haramkan penubuhan, petubuhan, mengharamkan demonstrasi, mengharamkan reka bentuk, mengharamkan kumpulan nasyid dan macam-macam lagi pengharaman yang mereka buat. Di negara Arab, mereka berpecah dalam menentukan masalah baru iaitu masalah rakyat keluar membantah polisi pemerintah. Mereka tak dapat membezakan antara rakyat keluar memerangi pemerintah dengan sekadar keluar menunjukkan tak puas hati tanpa memerangi pemerintah. Maka menimbulkan banyak-banyak hadis yang seolah-olah Nabi mengharamkan hal ini. Antara yang mereka sebut. Bukan semua salafi lah sebahagian ini yang mereka sebut haram-haram dan haram ialah mereka membaca secara literal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menyatakan yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bi hudaya wala yastannuna bi sunnati fihim rijalun qulubuhum qulubus shayatin fi jusma fi jusman al-ins Nabi kata kepada Huzaifah ibn al-Yaman hadis riwayat Imam Muslim Nabi kata akan ada selepas daripadaku pemimpin-pemimpin yang mereka berpetunjuk bukan dengan petunjuk aku. Bersunah bukan dengan sunah aku. Di kalangan mereka ada lelaki-lelaki yang mana jantung hatinya ialah jantung hati syaitan yang ada di dalam tubuh insan. qultu huzaifah kata aku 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 tanya rasulullah kaifa asna'u in adraptu dhalik kaifa asna'u ya rasulullah in adraptu dhalik apa yang patut aku buat wahai rasulullah jika benda tu aku menemui perkara itu aku sampai ke zaman tu huzaifah tak sampailah tapi apa aku nak buat Nabi kata tasma'u wa tati'u lil amir wa induriba dhuhruka wa ukhida maluka fasma' wa at'a Nabi kata dengar dan taat kepada pemimpin sekalipun dipukul belakangmu diambil hartamu dengar dan taat Hadis ini dibaca bahawa saja kita mesti dengar dan taat. Wa in ukhidha maluka wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka. Sekalipun dipukul belakangmu dan diambil hartamu. Dan ramai orang tak tahu hadis ni melainkan apabila demonstrasi nak berlaku hari itu. Baguslah juga maka keluarlah dalam TV wa in duriba dhuhrika wa ukhitha malukah saya bukan nak ni tapi relah kena ramai pasal tanya pasal hadis ni maka dengan itu apabila hadis ini dibaca dalam dunia secara bersendirian dia seakan-akan macam Islam ini memberikan satu lesen kepada pemerintah buatlah apa yang kau suka kami ni sabar dan taat saya bimbang apabila tengok fenomena ini ustaz-ustaz ni keluar dan baca dengan bersemangat hadis-hadis ini saya pun tahu kalau tak kena musim demonstrasi TV pun tak bagi masuk. Baca hadis-hadis ini. Cuba kita bayangkan sebelum saya nak jawab hadis ini. Cuba kita bayangkan ketika dunia keseluruhannya memperkatakan tentang hak asasi manusia. Hak rakyat. Saya hadir dalam satu diskusi Seseorang di kalangan mereka menyatakan Jika sekiranya keluarga saya dibunuh sekalipun oleh pihak pemerintah Saya tak akan mendakwa kerajaan di mahkamah Kerana Nabi menyuruh saya taat Jika dakwa juga terkeluar daripada ahli sunnah Maka mana-mana keluarga yang polis tembak anak dia tu Dia terkeluarlah daripada ahli sunnah Kena membawa kes tu ke mahkamah Bukan soal kita setuju dengan demonstrasi ataupun tidak. Tapi sekarang saya nak bercakap soal apa penderian Islam. Orang selalu salah faham. Oh ini mesti pro pro apa? No. Akui hak satu. Saya melihat orang bukan Islam sedang menunaikan ibadat di tempat dia. Kemudian satu orang muslim datang pukul dia. Saya marah kat muslim ni, awak salah. Awak pukul dia, awak berdosa. Itu hak dia ibadat. Dia kata, oh awak mengandung agama sama dengan dia. Mengiktiraf hak bukan bererti kita mesti setuju dengan perkara itu. Tapi itu hak orang. Itu hak dia. Agama mengiktiraf hak dia. Sekalipun dia bukan Islam. Kemudian kita keluar menyatakan haram, haram, haram. Dengan kita tidak memberikan satu definasi yang jelas dalam hal ini. Saya tak dapat bayangkan kalau satu orang bukan Muslim datang bertanya tentang keadilan Islam. Lalu dia bertanya tentang hak antara rakyat dan pemerintah. Lalu seorang agamawan akan kata, dalam Islam, pemerintah buat apa pun kita sebagai rakyat kata yes saja saya tak dapat saya rasa dia tak jadi masuk Islam. Saya, dia akan kata kalau begitu dia tak akan nampak keadilan agama. Yang lebih pelik apabila kita baca hadis-hadis ini sedangkan, sedangkan dalam masa yang sama kita tak baca pula hadis-hadis nabi yang memberi amaran kepada pemerintah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata: Ma min rajulin yustara'a ra'iyatan yamutu hina yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa haram Allah al-jannah. Al riwayat Muslim dan riwayat Bukhari. Tidak ada seorang yang Allah berikan amanah untuk dia memerintah satu rakyat. Kemudian dia mati dalam keadaan dia menipu rakyatnya. Melainkan Allah mengharamkan untuknya syurga Kita baca satu hadis Macam mana Nabi SAW Kata suruh biar Dipukul diri kita Ataupun ambil harta kita Kerana taatkan pemerintah Itu baru satu hadis Saya nak bincangkan konteks hadis Macam mana nak buat Dengan hadis Nabi SAW yang mana Nabi SAW sebut dan ingatkan kita tentang bagaimana penderian rakyat ataupun penderian orang awam apabila melihat kemungkaran. Nabi menyatakan inna nas idza ra'aw adh-dhalim falam ya'khudh 'ala yadayhi aw shaka an ya'ummahum an ya'ummahum Allah bi'iqabin min 'ind min 'indih. Hadis yang diriwayatkan oleh Ashabus Sunan dan hadis ini sahih kecuali kecuali Ibnu Majah tidak meriwayatkannya at tirmidhi An-Nasa'i Abu Dawud meriwayatkannya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa saya manusia apabila melihat orang zalim tetapi tidak menghalang tangannya maka dibimbangi nanti Allah akan mengenakan azab kepada semua mereka saya bukan bincang pemerintah zalim tu tak. Tapi saya nak bincang kata kalau orang buat apa pun tak boleh buat ni. Eh. Nak bincang hadis ni. Oh dia kata mana dah zalim tak zalim. Saya tak bincang siapa zalim. Saya nak bincang pendirian Islam. Boleh tak bantah jika orang zalim kita. Kita ada tanah. Pemerintah ambil semua tanah kita. Pusaka mak bapak kita ke. Orang tinggal. Tiba-tiba tanah kita dia ambil. Dia rampas. Kita nak pergi tuntut, orang kata kita, jangan tuntut. Walaupun dia ambil harta, kita ahlu sunnah wal jamaah. Ha? Kita ada anak, pergi, tiba-tiba orang tangkap, dia bunuh anak kita. Kita kata, masih apa anak saya boleh mati? Dia apa? -apa? Kerana dia hanya mandu kereta? Oh, jangan tanya. Jangan petikaikan. Kita ahlu sunnah. Itukah sunnah yang sedang kita ajar? Nabi menyatakan supaya kita mengambil tindakan. Dan tidak membiarkan orang zalim melakukan kezaliman. Bahkan Nabi SAW sebut, Man kutila duna malihi fahuwa syahid. Wa man kutila duna ahlihi fahuwa syahid. Siapa yang mati kena mempertahankan harta ni, dia syahid. Siapa yang mati kena mempertahankan keluarganya, dia syahid. Walaupun dia tak dapat syahid, medan syahid, syahid ma'rakah ma itu. Tetapi dia dapat pahala orang mati syahid. Satu orang romp perempak masuklah rumah kita. Kalau kita kata awak, jangan rompak harta saya. Kita pertahankan dia. Dia bunuh kita. Harta kita harta yang halal. Dia nak curi. Kita dapat pahala orang mati syahid. Walaupun tidaklah dengan kesemua kelebihan seorang mati syahid. Tetapi dapat nilai pahala. Dalam Islam ni, Nabi kata, kalau sekiranya syahid hanya orang yang mati di medan, izan syuhada ul mati la qalil. Syuhada umatku sikit. Orang mati sakit perut, syahid. Orang mati ta'un, syahid. Pahala syahid. Kita tak ada dalam agama, awak nak curi harta saya? Silakan, ni dunia. Tak ada. <tid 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 Man kutila duna ahlihi fahawai syahid. Siapa yang dibunuh kerana keluarganya, maka dia syahid. Oh nak kacau nak darah saya? Biarlah, nak darah ni pun Tuhan bagi. Tak ada. Syahid. Syahid. Kalau pemerintah mari rampas anak darah kita. Kita kata, kita ahli sunnah, kita sabar. Kita kata, tak berlaku di Malaysia. Saya bukan cakap soal Malaysia. Saya cakap soal awak faham hadis ni. Macam mana kalau kita duduk di negara Arab. Macam Saddam Hussein. Yang mana anak dia boleh ambil siapa anak darah universiti mana pun yang dia mahu. Dia sudah mati urusan dia dengan Tuhan. Tapi kezalimannya kekal dalam sejarah. ...kita kalau faham literal yang seperti itu... ...lalu kita kata inilah salafus salih. Agama tak pernah mengajar kita menjadi bodoh seperti itu. Bagaimana mungkin... ...Nabi SAW dalam hadis... ...Nabi sebut, saya nak sebut apa hadis antaranya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad ibn Ishaq dalam sirah dan Al-Syekh Nasruddin Al-Albani rahimahullahu taala mensahihkan riwayat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam masa peperangan Badar Nabi betulkan saf saf perang Oh, Nabi dulu-dulu lagi saf apa pebarisan tentera ni Islam dah dah ajar lah. Masa Nabi betulkan saf Nabi pegang anak panah. Nabi betul Nabi komander seorang nama Aswad bin, Ghaz, bin Ghazi, Aswad bin Ghazi. Dia keluar ke depan sikit. Dia tak baris tak betul lah nabi cucuk perut dia dengan apa hmm. dengan anak panah biasa lah kan tentera cucuk perut dengan anak panah dia kata ya rasulullah aujaatani wallazi ba'athaka bil haqqi wal aku nak balas wahai rasulullah engkau telah menyakitkan aku Demi Tuhan yang telah menghantarmu Dengan kebenaran dan keadilan Aku ada hak balas Nabi SAW tak baca kat dia Sabar Wa idhuri wa ukhidha ma'luka Sabar Walaupun dipukul belakangmu Dia ambil hartamu Patut Nabi kena baca Ni Nabi Bukan nak ni baca hadis banyak sikit Nabi sallallahu alaihi wasallam la kata fakas fa, fakas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batni Nabi pun singkat perut Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata sila balas wahai Aswad Dia pun dia pergi dia peluk puan Nabi tu. Dicium puan Nabi. Dicium puan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Ma hamalaka ala hadha ya Aswad, ya Sawad." "Ma hamalaka ala hadha ya Sawad." Apa yang menyebabkan kau buat begini wahai Sawad? Dia kata wahai Rasulullah. Hadara matara benda ni macam mana yang kau lihatlah fa aratu an yakuna akhiru ahdi aw akhirul ah bika an yamus an yamusar jildi jildak aku harapkan saat terakhir aku dengan kau ni kulitku menyentuh kulitmu wahai eh, rasulullah kemudian rasulullah pun doa kepada dia saya nak cerita Bukan soal itu kelebihan Sawad bin Ghaziyah. Tapi patutnya kalau ada manusia yang tak boleh dibalas apa yang dia buat. Rasulullah patut. Sedangkan Nabi membenarkan dirinya dibalas. Dia pemerintah dan Nabi. Kita keluar dalam TV cakap. Pemerintah buat apa. Jangan balas. Inna dimak akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada wa fi baladikum hada darah nyawa marwah kamu haram untuk dicemarkan kata nabi seperti mana haramnya bumi ini darah ini bumi ini hari ini dan bulan ini iaitu bulan-bulan haram tanah haram makkah habih hadis tadi macam mana bila kita tengok hadis sudah kontradik Hadis sudah bercanggahan Maka datang apa yang bab dalam ilmu hadis Dia panggil muskilul hadis Bab hadis-hadis yang nampak pada zahirnya Bertentangan Maka kita kena takwilkan hadis ini Nabi bercakap dalam konteks apa? Adakah dalam agama ini ada satu kelompok manusia? yang agama bagi lesen kat kau. Kau nak sebat, kau nak apa, kau buat. Apa maksud apa makna hukum hakam dalam agama? Jika terlepas ada manusia yang terlepas. Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita bahwasanya rosaknya orang-orang yang sebelum daripada kita. Kenapa? Ida, idza sarqa syarif apabila orang yang mulia, orang yang ada kedudukan itu mencuri, taraku maka biarkan inama ahlakal ladzina min qablikum idza idza sarqa al-sharif minhum taraku wa idza sarqa al-da'if minhum aqamu alayhi al-had wasanya orang terdahulu daripada kamu apabila orang yang mulia ada kedudukan curi dia dibiarkan bila orang lemah yang mencuri diambil tindakan kepadanya Nabi kata ini punca kerosakan masyarakat Kita kata inilah manhaj al-sunnah wal-jamaah Nabi kata rosak Kalau kita biar ratah boleh buat apa saja Saya bukan suruh orang keluar perang pemerintah Sama sekali tidak Tapi mak rakyat boleh tanya Soal bagaimana dia nak tanya Kita bincang kemudian Tapi rakyat ada hak Habis tu hadis tadi. Hadis tadi Nabi bercakap dalam konteksnya. Kita satu orang pemerintah dengan segala kekuasaan seperti zaman dulu. Dia ambil tanah kita sekeping. Kita keluar nak bantah dia. Dia bunuh kita sekeluarga. Nabi kata kau tegak duduk. Tak payah lawan. Biar dia ambil harta kamu. Dia pukul belakang kamu. Kamu sabar. Minta hak kamu di akhirat. Sebab kalau kalau kamu keluar. Bukan saja tanah hilang. Habis semua. Sebab jika kamu keluar, kamu lawan dengan dia, kamu bantah dia, dia bukan saja pukul belakang kamu, dia bunuh kamu pula. Jadi Nabi tak mau darah orang Islam ditumpahkan. Apa aku nak buat Rasulullah? Dah hati pun macam syaitan. Kuasa ada di tangan. Mungkin pada zaman kita hidup di bawah rejim-rejim yang zalim. Kita tak boleh buat apa. Kita satu keluarga saja. Dia ambil harta kita, dia pukul kita. Kita tahu kalau kita keluar bantah je Pergi buat bantahan Mati kita semua Apa yang tinggal Sabar Dan kita ikut dia apa yang dia nak Nabi kata kamu minta hak kamu di akhirat Tapi apabila keadaan berubah Masyarakat berubah Terutama dalam negara demokrasi Ada orang kata demokrasi pun haram Kalau demokrasi haram Kerajaan haram lah Demokrasi itu sendiri sangat luas penafsirannya. Kita jangan sempit. Kan? Tuan, tuan Ini fenomena yang kerajaan saya sebut. Saya bukan ahli pembangkang dan saya bukan banyak juga pandangan saya yang kata kat mereka. Tapi saya kata pandang kerajaan dia kena ingat satu perkara. Dunia ini berubah. Dulu kalau kita baca dalam buku-buku demokrasi, kita akan tengok ada beberapa jenis demokrasi. Antaranya dia panggil direct demokrasi. Dia demokrasi langsung. Dulu mereka hanya berbincang dan buat keputusan. Macam kita nak lantik siapa? Angkat tangan. Ha, kita. Ya, ini demokrasi kalau tak apalah kita nak namakan syuruh ke demokrasi. Tapi yang penting kita dengar terus. Berapa orang sokong? Berapa orang tak sokong? Itu langsung. Tapi apabila negara sudah dah jadi peringkat negara dan dibentuk nation state negara bangsa kita tak pergi ke parlimen mana ada masa kita nak pergi parlimen kita lantik apa wakil kita dia mewakili kita walaupun kadang-kadang dia lompat parti kita geram <laughs> itu soal kita dengan dia lah <laughs> kan itu dia punya hal ha? kita dengan dia lah saya saya bukan orang, orang politik tak tahulah dia nak lompat dia nak terjun <laughs> tapi yang penting ya kita wakilkan dia sebab kita tak boleh berhubung langsung. Tapi hari ini orang ada Twitter, orang ada Facebook, orang ada macam-macam. Seakan-akan manusia sedang balik kepada demokrasi langsung. Dan manusia mula bercakap antara satu sama lain. dan Islam meraihkan perkembangan ini. Hak rakyat. Saya bukan pasal saya nak sebut sikit di kelompok ni sebab memanglah banyak sangat orang masuk dalam TV kan sebut benda ni. Apabila kita nak haramkan sesuatu perkara, kita mesti memberikan tarif pada benda tu. Tak boleh kita haram. Contohnya, kita haramkan demonstrasi. Kita kena ta'rifkan demonstrasi. Sebab itu tuan-tuan baca apa kitab pun, dia akan sebut salat. As-salatu doa. Salat itu doa. Luratan, doa. Dari segi bahasa doa. Dari segi istilah al aqwal wal af'al muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit perkataan perbuatan yang dimulakan dengan takbir dan diakhiri dengan salam kita pun tahu itu solat. jadi kalau mula dengan usolli, itu bukan solat Itu tahu. <laughs> Pasal dah kata mula dengan takbir, dia semua kata, semua kita sama, tak ada kata mula dengan usolli. Itu tak apalah. itu <laughs> Begitu juga puasa menahan diri daripada makan dan minum daripada bermulanya bermula daripada terbit Tabik matahari. Datuk apa Nafiah. Lewat sangat mula puasa. <laughs> Daripada terbit fajar sehingga tenggelam matahari. Jadi kalau dia kata 20 minit waktu imsak sebelum subuh, itu belum lagi puasa. Ha? Dia mesti ada definasi. Kita define. Baru kita boleh mengukur. Bila kita kata demokrasi demonstrasi haram, kita kena define demonstrasi itu apa. Kalau dia kata demonstrasi itu berhimpun, ramai-ramai, melahirkan perasaan, itu haram, ah, oh, kita kena haramkan penyokong bola sepak. Kita kena haramkan. Ini semua berhimpun. Dan melahirkan sokongan. Ya. Berhimpun masa hari kemerdekaan berhimpun macam apa lagi? Okay? termasuklah yang berhimpun di Kelantan satu Malaysia tu melahirkan perasaan juga yang berhimpun di di, di Perak apa sejuta pelajar lari kat jalan itu berhimpun juga kena define define apa dia apabila awak tak boleh memberikan tarif awak akan keliru oh dia berhimpun di tepi jalan oh di tepi jalan berapa orang nak kena tanya kalau kita keluar 20 orang, pergi ke tepi jalan, saya memang tak setuju. Oh, haram atau halal. Tok pengulu buat satu benda, kita tak puas hati, kita pergi mahu tok pengulu 10 orang. Tok pengulu, kami tak setuju dengan cara tok pengulu. Haram. Pasal itu demonstrasi. Kena berikan tarif. Bila kata haram, TV kata haram. Haram-haram. Saya, saya, nak, saya nak sebut benda ni, kita keluar pada tajuk ni Biar Bila lagi nak kata Dah ubah tempat Ubah tajuk Bila kita kata Perkara itu Haram Tiba-tiba kerajaan Kerajaan Kata suruh pergi buat di Stadium Tengok-tengok kerajaan dalam stadium Saya nak tanya ulama-ulama ni Di stadium Hak kerajaan bagi tu Haram ke halal Dia demonstrasi juga. Adakah kena kata, oh di stadium halal? Pasal tadi dia telah haramkan semua, dia ban semua demonstrasi. Melainkan dia memberikan tarif demonstrasi yang mana melahirkan rasa tak puas hati pada pemerintah, hukumnya haram. Ha, itu baru spesifik. Jadi kita pun boleh fahamlah lah apa yang dia masukkan. Kalau melahirkan sokongan kepada pemerintah, halal. Tak apalah, dia kena ta'rif dulu supaya kita boleh faham. Akhirnya jika tidak, kita akan kontradik apa yang diharamkan. Bila kata keluar ramai-ramai haram, ramai itu banyak mana? Dan saya duka cerita apabila sebahagian orang kata, sebab demonstrasi tidak ada dalam Quran dan hadis. Tubuh pertubuhan, parti pun tak ada. Mesyuarat agung pun tak ada. Mutamar pun tak ada Tapi ini urusan kehidupan Insan Dan kalau hal ini Berterusan kita akan mendapati Satu manhas yang sempit Dalam perkara yang seperti ini Hadirin dan hadirat Saya sentuh hal ini secara, secara Panjang sikit Supaya nak mengelakkan salah faham terhadap orang kata orang salafi ke orang kuat sunnah ni dia memang jumud kita kata tak kita tak jumud cuma kita kita juga kena tegur benda yang tak betul kadang-kadang kita boleh kita biar orang buat kat orang lain satu hari orang buat kat kita kita kena ingat dulu orang kata orang nak kepada sunnah ni teroris dalam keadaan kawan-kawan kita bersungguh-sungguh membela kerajaan terima kasih kepada mereka dengan usaha mereka Walaupun saya tak bersama dengan mereka Dan tak bersendapat dengan mereka dalam hal itu Pada 25 hari bulan ini Keselamatan negara Buat satu taklimat Untuk menerangkan Bahayanya kelompok yang dikatakan salafi Itu dalam tolong Mungkin yang ada anggota polis diheran Macam mana saya tahu Macam itulah dunia terbuka itu Sebelum orang mula kita dah tahu. Ya. Dalam keadaan seperti itu. Dan kemudian akan tuduh orang ni. Saya bukan nak bela. Tapi kadang kadang ada sekolah yang dituduh teroris. Saya tak tahu sekolah tu. Saya pernah pergi. Tak nampak pun teroris apa. Nyok asmu. Nak, nak tuduh orang Tu tak betul hati tu dia orang. Kita jadi kalau kita beri lesen ini, kita halalkan besok orang buat untuk kita. Orang nyok dia tangkap. Ini orang yang pergi bersih. Saya bukan ahli bersih. Tapi saya jaga rumah saya bagi bersih lah insya-Allah. <coughs> <coughs> pasal ada satu orang di Perak, dia kena tangkap pasal baju dia bersih. Dia tulis bersih nak tangkap, tu bebas. Dia ada duit sikit. Dia cetak balik kotor. <laughs> Dan dia pergi pasar. Polis yang nak tangkap tu pun senyum <laughs> ke dia. Tak ada nak tangkap. Pasar. <laughs> Tapi dia dia tak itu dia punya halah dia tu kotor BN 53 tahun. <laughs> itu dia punya halkan saya kata dia kata. <laughs> Apa yang orang tuduh orang pakai baju kuning komunis? kita biar saya bukan apa saya ingat kita terlebih kalau orang salah, salah tapi you jangan tuduh benda yang dia tak buat kita marah orang tuduh kat kita orang tuduh wahabi lah, tuduh apa kita marah benda-benda yang kita tak kata, dia kata-kita kata tapi macam mana bila orang lain kena kita biar komunis, tak percaya Tuhan 2-3 hari, Kristian Kristian percaya Tuhan Semalam dia jadi komunis Kemudian esok jadi Kristian Lusa pula jadi Yahudi Saya tak Kita jangan bodohkan orang Saya sebut dalam Masa perjumpaan dengan Dato' Saifuddin Dan juga ramai intelektual yang lain Yang saya kata mereka sangat sederhana Dan tidak berpati Saya kata macam Mak bapak Yang anak dia kecil-kecil Dia ugut anak dia Pergi tempat gelap Jangan pergi ada hantu Ada hantu ada hantu bila anak dia pergi universiti, balik universiti, anak dia kata, mak nak keluar jumpa kawan, jangan pergi, malam ni ada hantu. Anak dia di universiti dah. Dia ada ugut macam ni. Ini cerita 70-an, 80-an, dibawa pada tahun 2011. Sehingga kita lihat keadaan jadi bodoh. Saya, saya heran orang boleh beli parang banyak, baru pula. Bubuh minyak dalam bekas plastik, bubuh tali, Kemudian pilih tak baju kuning sebelah. Kalau ia pun dia nak buat, saya tak fikir dia pilih tak semua barang tu setempat. Dan saya ingat barang tu dah berapa kali guna dah. Setiap kali ada agenda apa-apa, keluar barang yang sama. Dah banyak filem dia ada berlakon barang tu saya rasa. Jangan main-main. Besok dia kata orang yang tak mau orang yang tak mau baca Yasin malam Jumaat ini pun simpan parang juga. Lepas tu tak surah Yasin sebelah. <laughs> Jangan kita biarkan. Besok benda tu kan jadi bahaya pada kita. Dia tuduh orang. Dia tuduh orang. Kita kata, biar dia tuduh orang lain bukan kita. Tapi kita kena ada perasaan. Dalam riwayat Ibnu Majah. Walaupun rawinya agak sedikit daif. Hmm? Bila Nabi SAW Tanya sahabat Benda apa yang kamu tengok di Habsyah Yang paling kamu ingat Seorang sahabat menjadi tahu bahawa Rasulullah Aku melihat seorang tua yang tanggung air Lalu ada orang muda yang tolak dia Jatuh tersungkur dan pecah bekas air dia Lalu dia menyatakan Apabila hari Allah menghimpunkan makhluknya Wahai pengkhianat Apabila hari Allah menghimpunkan makhluknya kau akan tahu apa yang Allah buat untuk kau dan aku. Nabi kata demikianlah satu masyarakat. Bagaimana mungkin bahagia satu masyarakat yang membiarkan orang zalim mengenai orang yang lemah. Walaupun yang menindas itu di negeri Habsyah yang Kristian. Hati nurani Islam tidak dapat menerima hal ini. Jika satu orang Muslim pukul orang bukan Muslim di hadapan mata kita. Sedangkan bukan Muslim ini tak salah pada dia kita akan kata oleh kerana saya Islam saya akan sokong saudari Islam saya. Itu bukan ajaran Islam. Ini adalah cara faham yang bagi saya makin menjadi. Dan kalau saya kata jack sikit-sikit jangan terbalik kereta orang marah. Jack boleh ambil tayar saja. Jangan sampai terbalik kereta. dan fenomena ini saya tak kisah sebenarnya Alhamdulillah benda-benda yang seperti ini apa orang nak kata saya cakap dan saya pernah suruh pembangkang juga saya kata kalau saya kata jika hari itu bersih ni dia keluar dan dia pukul polis dia pecah harta orang, kita akan mempertahankan kerajaan tapi kita tengok laporan suhakam dan pihak berkecuali. Mereka tendang orang. Orang tak lawan. Saya semalam sembang dengan satu orang yang menyertai. Kalau ikut ramai-ramai kami boleh buat dia kata. Tapi dah bagi arahan tak boleh buat apa, dia tendang, dikatok kami, kami kata payah-payah tembaklah. Dia kata. Dia tak buat. Dan kita biarkan orang pukul orang bawahan. Kerana hanya semata-mata orang benarkan kita masuk TV kita mesti ada maruah sebagai seorang Muslim ha? mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara, jangan orang salah sangka kata Islam lah, kita ni bila pegang kurangan sunnah orang kata orang pun, kita kata Alhamdulillah ha? kita akan halang dan kita akan bantah tak boleh tegur terbuka saya setuju, saya sebut tak boleh tegur terbuka <tuh>. tapi dalam masalah peribadi tak boleh terbuka. Bangun dalam majlis kata, Datuk Sri Datuk Sri punya perangai eh, dengan satu orang. Oh tak boleh lah. Itu dedah aib orang. Agama larang. Tapi dalam perkara yang membabitkan polisi negara. Omar bin Khattab bangun kata, As-sama'u ta'ah. Dengar dan ta'ah. Kata Salman, Wahai Amirul Muminin. Belum ada dengar dan ta'ah. Mahlan ya Salman. Nanti dulu wahai Salman. Kenapa? Bagaimana mungkin wahai Amirul Mukminin? Engkau datang pakaian daripada Yaman. Engkau telah bagikan setiap rakyat seorang sehelai. Aku melihat engkau memiliki dua helai. Oh itu dia petikai tu. Belum petikai jam dengan cincin lagi. <tik> Dah saya cerita no. Filipina, Filipina. Jangan salah faham, jangan salah quote. please, please. <tik> Ha? Bek tangan saya tak tahu. Saya pergi ke Paris tempat bek tangan. Nak masuk pun kena ambil kad. Pun Kita nak panggil orang masuk kedai. Dia nak masuk kedai dia kena minta izin. Oh hebat. Kita. Omar. Kena kenapa? Kerana dia kata kau ada dua lain. Omar kata nanti dulu. Dia panggil Abdullah bin Omar. Abdullah bin Omar kata. Sebenarnya semua orang ada seorang selai termasuk bapak aku. Tetapi bahagian aku memandangkan bapak aku tak ada pakaian, aku bagi kat dia. Jadi kau tengok dia ada dua lah. Sikit sangat tu. Salma kata al-an wa ta'a. Ah. Sekarang dengar dan taat. Ha? Ertinya sahabat bangun dan tanya dalam majlis. Ada wanita bangun dan tanya Umar dalam majlis juga tentang keputusan amar. Walaupun riwayat itu dibincangkan oleh para pakar, uh, para sarjana hadis bincang. Dan demikian dalam sejarah Islam orang tanya ketika Omar berucap ada orang bangkit dan tanya dia dan persoalkan tindakan tindakan yang ambil tidak pernah Omar menyatakan bahawasanya siapa yang nak tegur benda-benda macam ni mari duduk senyap-senyap dengan -senyap, aku. Padahal ketika dahulu sangat senang nak jumpa Omar, pergi ke masjid jumpa dia. Amirul Mukminin mengepalai salat. Dia baca khutbah, lepas salat boleh jumpa dia. Sekarang orang tak boleh nak jumpa. Kita pula kata tak boleh tegur, melainkan kena pergi jumpa. Nak jumpa pun susah dah. Berapa banyak proksi nak kena kita bayar nak jumpa. Nak jumpa so kita kata tak boleh. Dia membentuk parlimen. Bila dia membentuk parlimen, orang bukan nak pergi bisik dia orang akan cakap benda tu dalam parlimen dan parlimen tu kita tak boleh pergi melainkan kita mesti diundi oleh rakyat. Bila kita nak undi rakyat kita tak boleh mengundi melainkan kita mesti membentuk parti politik ataupun kita menjadi calon. Bila kita menjadi calon tak boleh melainkan kita mesti menceritakan kepada rakyat polisi-polisi kita dan mengkritik polisi yang ada untuk membandingkan dengan polisi kita. Kalau kita kata haram kita akan mengharamkan semua sistem ini. Mereka yang cakap ini Walaupun sebahagian mereka sahabat-sahabat kita. Semua Allah Ta'ala ampunkan semua. Fikirlah benda ni. Saya baca Adolf Hitler. Tulis dalam Mink Minka. Dia kata bahawasanya. Dia katalah bukan Nas. Elok satu orang tu. Kalau tak matang lagi jangan cakap politik. Besok dia sendiri menyesal. Dan dia tak boleh tarik balik kata Hitler. Pengikut dia akan lari. Tu Hitler. Sebab itu hadirin dan hadirat sekalian, mudah-mudahan soal-soal yang seperti ini kita lebih luas. Eh, bukan apa Buang masa cerita benda ni. Ha? Ha? Habis lah? Hai? Habis lah? Tak bagi dia orang tanya soalan ni. Senang. Tuan-tuan saya ingat saya buka ada soalan InsyaAllah Banyak saya pilih orang yang dah ni Lajak apa, -apa? yang tak beritahu Ada soalan tuan? Soalan? Oi. <Gangat> Ada ulama muda. Tak apa. Ah. Oh, muda macam tu lah. Kita pun muda juga. Ini saya dah jawab eh. Banyak hadis yang menyuruh taat dan pemerintah mengelakkan perpecahan dan mengelakkan pemerintah lebih. Saya nak cerita tuan-tuan. Hadis-hadis yang disebut itu kadang-kadang berkaitan dengan memerangi pemerintah bukan mengkritik. Dia orang telah samakan orang yang keluar mengkritik dengan orang yang memerangi. Guna hadis afala nunabizuhum bisayf. Dalam hadis Muslim umpamanya. Ha Nabi kata siraru aimatikum talanunahu maylanunakum wa khiaru aimatikum ittasalluna alaykum yusalluna alayhim orang yang paling baik ialah pemimpin kamu ialah mereka yang kamu doa pada mereka mereka doa pada kamu washiradu aimatikum tal'anunahum wa yal'an yabghadunakum wa tabghadunahum wa tal'anunahum wa yal'anunakum kamu meluat kat mereka mereka meluat kamu kamu laknat mereka mereka laknat kamu sahabat tanya afala nunabidhuhum bisayf adakah patut kami perangi mereka dengan senjata Nabi kata la maqamu fikumus salah tidak selagi mana mereka mendirikan salat. Hadis itu berkaitan keluar perang. Ini orang tak perang. Bila kita haramkan orang kritik, kita akan menyebabkan dunia Islam. Tuan-tuan tengok negara Arab kaya, tapi ke mana umat Islam pergi? negara orang Islam. Kadang-kadang saya kata binatang dalam di barat itu lebih mendapat haknya daripada seorang muslim yang berada dalam dunia muslim. Nak sembelih binatang persatuan hak asasi binatang. <laughs> dia ada animal act dia di barat kan. Dia ada akta haiwan tu membantah kena abuse dulu jangan bagi dia sakit itu yang sebab, sekarang saya ingat di Germany ke sekarang dia orang tak boleh sembelih uh, ah ha? dia Holland dia tak boleh sembelih sekarang dan akan ada masalah dengan uh, Yahudi dan juga Muslim kerana kita mewajibkan sembelih dan juga juga Yahudi dan saya pergi tengok di New Zealand macam mana mereka proses tu maka bius dia dulu memang baguslah cara tu sangat sangat islamiklah sebab dia binatang mengurangkan sakit dia orang kali tapi sebahagian uh, kajian menyatakan bius tu sendiri dia guna elektrik tu sendiri memberikan kesakitan yang baru. Saya tak tahu lah sejauh tapi saya tengok dia kena elektrik bila dia biar dia boleh bangkit balik beberapa minit. Artinya dia tak matilah. Tapi artinya begitu dibela hak mereka. Ikan paus di laut tu dibela hak dia. Beruang panda tu menjadi isu. CNN, BBC jika dia mati Seorang Muslim yang dikatok Kepalanya dipenjara dan dibunuh Di dunia Muslim Tak ada siapa nak bantah Kita gunakan hadis ini secara literal Nabi bercakap bila orang keluar perang Yang akan menyebabkan berlaku tumpah darah Yang merosakkan keseluruhan negara Dalam konteks itu Kita sabar tapi mereka gunakan hadis ini sehingga tak boleh mengundi. Mengundi pun tak boleh. Dia jadikan mengundi itu macam dengan pedang juga. Dan ini salah konten. Pergi baca bab dalam fiqah namanya bab kitabul bughah. Kitabu ah kita kitab kita ahlul baghi dia panggil kita memerangi orang yang menentang pemerintah dengan senjata Iaitu buruh. Buruh ialah puak yang keluar menentang pemerintah dengan senjata. Ni ada sebahagian ulama-ulama muda kita ni kata siapa yang keluar semua sama dengan khawarij. Tak betul. Ibnu Taimiyah membezakan bukan semua buruh itu khawarij. Buruh ialah puak yang keluar menentang pemerintah dengan senjata. Ikut salah, tak boleh pemerintah, memerangi pemerintah dengan senjata Tapi kitab fiqh kata apa? Tengok Al-Imam Asyirazi Dia kata apa? Dia kata, pukuhak Dengan itu merupuskan Jika buruh itu keluar menentang kerajaan Mereka itu tidak membawa senjata Kerajaan tidak boleh membunuh mereka dengan senjata Jika sekiranya mereka itu berhujah Kerajaan mesti menghantar hujah. Orang yang berhujah. Jika hujah mereka itu kuat, kerajaan kena hilangkan. Ha, kena jawab hujah itu ataupun kena tunaikan hujah. Kalau, kalau ada keraguan, kerajaan mesti hilangkan keraguan mereka. Dan tidak boleh kerajaan memulakan peperangan dengan mereka. Jika mereka lari, mereka tidak diburu. Jika mereka cedera, mereka tidak ditangkap. Harta mereka tidak boleh dirampas. Saya tengok ni ada menteri mana kata nak rampas harta geng-geng bersih Semalam kata. Buruh yang keluar dengan senjata tak boleh dirampas kalau mereka muslim. Kata Alimah Musyirazi, jika sekiranya mereka itu tak buat apa, mereka dah lari. Dan kita tahu mereka bukan nak lawan dah. Tak boleh. Kerana atas dasar. Fa'aslihu bainahuma damaikan mereka berdua. Padahal buruh tu salah dah tapi dalam fik Islam politik kata jangan buru orang yang dah tak nak lawan dia rakyat kalau dia keluar tak bawa senjata jangan bunuh dia dan kalau dia tak mula apa-apa jangan mula itu buruh buruh bawa senjata ni orang keluar bawa memorandum takkanlah bunuh orang keluar bawa kertas saja bawa air dengan garam Baju kuning ni kerja DJ, DJ tau di syarikat tu. <gulis> ha? Cubalah kita lihat perkara ini separa luas. 700 ribu buat demonstrasi di Britain seminggu sebelum itu. Tak ada masalah pun. Keluar. Saya kata kepada kerajaan dalam majlis. Saya kata kalaulah mereka ni dibenarkan buat. Kemudian polis tunggu kiri kanan. Kerajaan pula bagi air kotak dengan air minuman kat mereka. TV dunia ambil. Habis cerita ni. Tetapi kedangkalan penasihat yang... Yang... Yang bodoh. Padahal kalau bagi, kata inilah negara yang demokrasi. Kerajaan tolong bagi air lagi. Siap bagi risalah buku ke apa lagi Terima kasih banyak kerana telah datang Dua jam kami dah benarkan Sekian, sila balik Tak ada siapa lawan apa, diam je Tak jadi isu dalam negara dah tangkap, dah tangkap pergi makan Tak ada isu Kenapa tak tengok dalam bab buruh itu Buruh teruk perang kerajaan Ini tak perang Kemudian kita keluar hukum-hukum Khawari hukum-hukum-hukum rosak institusi. Bila keluarkan, bila kerajaan nyalah gunakan benda ni. Sekarang telah rosak institusi polis. Orang tak percaya polis. Rosak institusi fatwa bila majlis fatwa keluar hukum fatwa. Rosak institusi ulama benda ni. ni. Apa keluar fatwa muka-muka. Orang dah tak percaya pada institusi. Ketika banyak benda yang salah kau diam. Hari ni kau cakap. Ali bin Abi Talib. Apabila A'ashah keluar dengan Muawiyah keluar memerangi kerajaannya. Ini bukan kerajaan ni. Ini bukan kerajaan mana-mana pemimpin orang Islam. Ini kerajaan Ali bin Abi Talib. Khalifah yang keempat. Ali kata, Uqtuluhum mudbirin. Muqbilin. Uqtuluhum muqbilin. Watrukuhum mudbirin. Perangi mereka jika mereka berhadapan. Tinggalkan mereka jika mereka lari. Orang tanya, Ya Amirul Mukminin, Wah Amirul Mukminin, Siapa popok tu yang berani lawan kita? Ni Amirul Mukminin, Ali bin Abi Talib, sepupu Nabi. Amushrikuhum. Adakah mereka musyrikin? Orang oh, musyrikin. Ali kata apa? Wal musyrikuna minasyirki farru. Oh, Atau, وهم من الشرك فروا نعم أه, علي كدة وقال مشركون وهم من الشرك فروا مركيتو ملاغي كان بيغيري عشان ما نقدر نقتلهم المشركون ما كان لاغيبر نيأ عشا أبو معاوية طلحة الزبير يدعى ستوديو معي أمنافقوهم هل كان منافق

kawan-kawan kita, sahabat-sahabat, saudara-mara -saudara kita cuma melampau ke arah kita. kelainan kita tu. saudara-saudara kita, semuslim dengan kita bergaduh dengan kita. itu dah mereka. dia tak kata syirik, dia tak kata munafik. padahal dia dia siapa? dia Ali bin Abi Talib. so kita kata awak melampau katakan ini boleh ada unsur burah menyanggah kerajaan tak apa tapi kena tengok apa orang buat saya bukan oh semua kalau doktor asli uh, sokong bersih ini pun satu hal eh, saya mana pergi saya kata bukan soal buat sokong saya kata dia ada hak untuk duduk turun ke jalan bagi tahu fiqah mana yang menyatakan haram dari segi syarak rakyat berjalan di jalan ramai-ramai bagi tahu Dia jalan di jalan. Dia jalan-jalan pergi jalan, cekup dia. Apa salah orang berjalan di jalan? Saya tengok sebahagian tu tak pakai baju kuning. Dan kalau pakai baju kuning apa? Ada pula yang keluar cuba nak keluarkan dalil haram pakai baju kuning. Buat keluar hadis. Ya Allah selama ni hadis ni kau tak keluar. Itu hadis tentang za'faran. Warna za'far, za'faran. Jadi dia muasfar, dia muasfar ha? Mu'asfar tu yang yang dia kenal dengan Mu'asfar tu di Zafarah di Kuning mana tu dia ada bab baca Hasan Fekah dalam masalah tu dak masalahnya itulah benda ni semua keluar dalil-dalil semua saya duk nak pleasekan satu pihak saya kata bahawasanya bukan orang suka sangat dengan pembangkang saya rasalah tapi orang jem, jemu tengok cara awak berpolitik. Saya sendiri secara peribadi bukan saya sokong sangat. Tapi saya tak rasa muak. Awak awak macam bodohkan orang. Tak maaf Kalau tuan-tuan ada daripada Patriot sini. <laughs> Adakah demonstrasi yang demokrasi yang Ustaz masukkan sama dengan syuruh? Demokrasi itu memukul pendapat orang biasa. Yang khawatir pada satu hari berlaku di barat perkara yang tuan-tuan demokrasi sama tak dengan syura itu bergantung kepada penafsiran dalam dunia ini macam-macam penafsiran demokrasi kita kena mengaji kena tanya orang sains politiklah apa demokrasi yang dipaham macam-macam hari ini orang kata demokrasi tidak islamik saya tahu ada unsur yang tak islamik dalam demokrasi tapi demokrasi lebih baik daripada autokrasi. Saya tergelak satu orang saya naik. Saya naik kereta di, di, di di Arab Saudi. Dia semang -semang saya sembang saya dalam perjalanan. Dia kata, oh saya pun cakap tentang Islam dan Islam keluar. Sampai bab demokrasi macam mana atau pergi Dia kata demokrasi ni haram ni tak ikut Islam. Saya tanya dia. Kenapa saya ni pegang pada ini manhat yang sahih salafi. Dia memang betul-betul. Alhamdulillah dia salafi. Saya kata, adakah melantik orang berdasarkan keturunan dalam sistem beraja? Dan lantik semua jawatan keturunan anak raja saja Dalam negeri kamu itu. Itu islamik? Itu islamik? Oh, ya kata, okay, jangan cakap. Ini kita jangan kritik pemerintah. Kawan-kawan kita yang Saudi-oriented, Terima kasih dalam banyak perkara, Alhamdulillah. Bagus manahat mereka. Tapi bila dia cakap tentang haram demokrasi, awak pun kena tahu, kalau sistem demokrasi itu diganti dengan sistem beraja, yang hanya melantik anak-anak raja sahaja, itu lebih buruk daripada demokrasi. Bagi tahu sistem apa yang kita nak buat. Dalam demokrasi, kita perlu baiki pentaarifan inti kandungan yang baik. Sekurang-kurangnya dasarnya tanya seorang-orang, tanya pendapat orang, itu Nabi buat. Pilih orang berdasarkan siapa yang rakyat suka. Antara kisah Uthman bin Affan dan Ali bin Abi Talib, itu pun dibuat pengutanan suara. Ha. Ada soalan lain lain daripada ni, Banyak-banyak benda ni. Saya nak jawab yang tu je. Ada soalan lain? Lain, lain, lain soalan lain. Ha? Ketar depan. Ini dah habis. Ya? Bagaimana pula dengan pendapat seorang Muslim tidak boleh berketuakan non-Muslim? Alhamdulillah. Perbahasan ini muncul semula. Saya ingat isu ini dulu pas timbulkan masa dia 80-an. Hari ini dia pun dah lupa dah pasal dia pun dah berkawan dengan orang lain. Hmm. Saya kata semua Dulu saya ingat 80-an Pas berceramah saya kecil lagi Dia baca hadis ni Dan dia kata semua Menteri bukan Islam tak boleh Semua tak boleh Hari ni tak, saya tak tahu sama ada Dia Ubah pikiran Ataupun macam, mana Dia kata boleh pula lah Dulu UMNO kata boleh Dengan dalil-dalil Hari ni UMNO kata tak boleh hmm. Walaupun dia masih ada lagi bukan Begitulah agama menjadi bola terajang orang politik. Dalil yang dia baca ke orang tu dalil tu ada juga kat dia. Saya tak mau sebut nama seorang blogger. Dia juga saya kenal kawan. Tu tak boleh cari sendiri. Dia kata ni kalau nak kira pro dia paruh pati paru, pati perupati pemerintah dan diberi jawatan sekarang. Dia kata orang Melayu telah terpengaruh dengan orang Arab. Yang mana orang Arab itu telah letakkan batu di Padang Pasir iaitu Kaabah dan tongging kepada batu itu. Dan orang Melayu terpengaruh dengan itu dan mengikut perbuatan itu. Dia kata dia diambil tindakan oleh mahkamah ada orang saman dia kemudian dia ditarik dengan bantuan orang dalaman seperti mana kata blog dia diberi jawatan orang tak timbulkan pula dia siapa apa yang dia kata tu lebih teruk daripada hak pengurusi bersih tu kata hak tu memang tak Islam lah dan kemudian apabila saya bersetuju dengan satu tuntutan awak bukan saya menjadikan awak sebagai ketua Berapa oh, banyak kita tubuhkan suruhan jaya, suruhan jaya. Yang bukan Muslim juga ada pegang. Dan kita setuju dengan suruhan jaya itu. Adakah kita telah menjadi ke orang bukan Muslim ketua kita dalam agama? Kita ada menteri yang bukan Muslim. Kemudian kita pergi buat kerja projek di bawah dia. Itu utama bahagian apa? Kerja raya kan? Tahu apa lama? Adakah berarti kita ni telah Mengiktiraf agama dia Saya bukan bila Tapi cara awak berhujah Pas pun sama Dia yang popularkan hujah ni dulu Sekarang hujah tu orang katak dia balik Hah? Sekarang dia dah waras Dulu tak waras lah Mudah-mudahan taubat dengan taubat nasuhah Artinya kalau kita hujah dengan cara yang demikian maka ya yang penting pemimpin utama negara orang Islam mesti orang Islam kemudian dia boleh deliver kuasa itu dalam kerangka yang tidak mutlak kuasa pentadbiran bukan polisi polisi berada di tangan orang Islam dia, siapa jangan cakap banyak, orang bukan Islam Britain pun mensyaratkan demikian, mesti Kristian Yang beriman dengan gereja England Orang tetap, tapi orang kata negara sekular, itu demokratik dan seumpama Itu benda basic lah, negara orang Islam Negara komunis, pemimpin dia komunis Negara mereka, mesti percaya dengan perlembagaan mereka Negara Muslim Oh, dia pegang dengan Islam. Itu kita konsisten dalam hal itu. Ini tak beza. Tapi satu orang nak pergi serah. Saya bukan sokong nak pergi serah memorandum Timbul masalah pemimpin Muslim dan bukan Muslim. Ini jadi menteri itu yang lagi besar. Itu nak kepala I hari itu je. Dia pergi. Bukan buat polisi apa pun. Kita boleh baca lapan perkara tu. Kita setuju, setuju, tak setuju. Saya tak setuju. Dakwat apa? Tak apa. Tapi saya bayang. Saya bukan minat dengan pilihan raya ni. Tidak lama lah masuk. <laughs> Tapi saya bayangkan tuan-tuan. Agama suruh kita jadi. Yastami'una qaul qawl ahsana. Dengar hujah ikut yang terbaik. Kita tak ada masa nak turun. Kalau kita turun kena dalam jadi maksiat yang lain. Turun masa pilihan raya pergi duduk tepi jalan. Duduk dengar orang ceramah tengok kadang-kadang kita rasa tak sesuai masa kita pun tak ada tapi kalau awak penuhi apa yang mereka tuntut kerajaan cakap sikit dalam TV dia orang pun bagi cakap juga dalam TV kita tak payah keluar rumah kita tahu tak lagi buku 9 pembangkang nak cakap tak lagi buku 8 hak prime time hak mahal dia kerajaan cakaplah kan dia cakap tu pembangkang cakap jadi kita dengar takkan dia nak melalut dalam TV kan kalau dia melalut pun orang nampak kan Ha, dia cakap, so, oh ini awak, punya manifesto, ini hujah awak, oh, ini hujah awak. Okay, I will decide saya nak sokong siapa. Jadi, itu saya rasa saya setuju dengan pembindaan tu. Kalau saya setuju dengan benda tu, dia pergi minta, saya kata saya setuju, adakah saya telah berwalak kawan kapeh? Itu tak. Ini cara fikir yang salah. Saya bukan Ni sangat tuan tuan ni memang ada yang pergi, saya tak pergi. Pandangan tuan tentang kemungkinan Malaysia ada hubungan diplomatik dengan Vatican. <tuh> <tuh> tak boleh, orang kampung tak boleh. Tanya ulama-ulama tu lah, apa hukum. Hubungan diplomatik tak ada masalah, semua orang boleh buat hubungan diplomatik. Hmm? Ini salah pandangan kita sebagai Okey. Ada ke okay, soalan tuan? Last sebelum saya nak jemput tuan-tuan. Pertama saya minta maaf lah kuliah hari ini telah jam dengan benda-benda ni semua. <tuh> ha? Sekali sekala lah kena sebut juga. Mana ci orang lain yang masuk TV cakap kita tak boleh. <tuh> Hah? Ha? Ni oh. Ini pink, ini pinky pinky. Tolong define taat dalam Islam. Apakah kita patut taat kepada pemerintah secara terang-terangan berdusta kepada rakyat? Oh. Ini semua game bersih. Eh. <tuk> Tuan-tuan, hadis kata taat. Kita kena baca hadis lain lagi. Hadis tadi kata taat. Tapi Nabi kata apa? La ta'ata li makhluqin fi ma'asyati khalid. Jangan kamu taat pada makhluk. Di dalam bedus dalam menerakai khalid. Iaitu mengingkai Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi hantar satu pasukan. Nabi hantar satu ketua. Ketua tu bila dia marah kat tentera dia. Emosi. Dia bakar api banyak-banyak. Dia kata semua tentera hak melawan aku masuk api kata sahabat kami duk fikir nak masuk kerana nabi kata surga taat. Tapi kami duk fikir nabi kia kita ikut nabi kerana tak mau masuklah api. Kenapa kita nak masuklah api? Semua so, sahabat ada akal. Ha. Kita kena jadi macam sahabat ada akal sikit. Kita pasal apa nak masuklah api? Akhirnya antara duk teragak-agak nak terjun tak terjun tu api pun dah slow. Dan kemudian ketua ni pun dah reda marah dia Dia kata aku silap suruh kamu masuk api Bila balik mereka mengadu kepada Nabi SAW Hadis Muslim Nabi kata Lau dah khalura ma kharajuha min abadah kalau mereka masuk api itu, tak keluar dah apabila kami kata. La ta'ata li fi masiyatil khalid. Tak ada ta'at pada makhluk dalam ma'asiat pada khalid. Tiba-tiba kita kata, apa saja ta'at. Hmm? Ada ke soalan? Kita taatlah, taatlah benda. Okey. Kerajaan suruh kita pakai topi keledar naik motosikal, kena taat. Ini perkara ma'ruf. Dia suruh kita pasang lampu siang hari terang, kita pasang juga. Kan, walaupun kita pun heran pasal apa, kita pasang juga. Pasal apa apalah kita. Kita nampak tak ada masalah apa lah bukan cacat apa sangat kan? Walaupun orang Terengganu cerita saya ingat betul tak betul tak, tak tahulah. Pasal dulu orang Terengganu dia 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 naik motosikal, dia panjat kelapa, monyet dia duduk depan. Ha. Jadi tak bila undang-undang tu mula dipraktikkan, monyet duduk tengok lampu tu heran. Ya, Pasal apa tuanku pasang lampu bila siang? Biasa malam-malam. Monyet tengok muka dia, dia kata, "Tuan aku bodoh." Dia tengok. Tapi tuan dia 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 rasa macam monyet katalah. Dah lama duk bela monyet. Dia gosok pada monyet Dia kata Aku tak bodoh monyet Kerajaan gila Dia, <laughs> dia kata lah Dia kata Saya tak kata Saya kata okey Saya kata okey lampu tu Saya kata okey <laughs> Saya kata okey Dia pasang sebab mungkin Kerajaan dah kaji Di sudut Apa nama keselamatan Di sudut orang kali masuk terowong Nanti lupa buka lampu pun, Bahaya jadi ada ada nanti kelabu saya saya ada rasa. So dalam perkara macam tu kita wajib taat. Dia suruh kita pakai talpingan pelindung kledar kita taat. Dia kata suruh kita, eh kita taat semua benda tu. Dia kata lampu lampu merah berhenti. Kita taat. Kalau kita jalan juga haram. Kerana kita membahayakan orang lain. Kita tak boleh kata aku tak mau taat kerajaan. Wajib taat. Apa lagi kerajaan suruh? Taat dalam semua benda yang melembabikan kemaslahatan. Ada lagi soalan? Akhirnya tuan-tuan, terima kasih banyak. Saya nak jemput tuan-tuan semua ke majlis uh, Hari IQ dan Perasmian Maktabah Imam Syaukani. Di sini dia tulis uh, Datuk Seri Jamil Khair untuk rasmi tapi dia dia hubungi saya bahawasanya ada program lain masa dia setuju dia dia hantar wakil satu orang menteri yang Laila saya ingat saya tak saya rasa kita buat keputusan tak payahlah kita nak dia saja menteri lain tu okeylah okay, guru siapa-siapa dulu uh, kita pada mana yang tuan-tuan tengok ni saya jemput semua tuan tuan hadiri majlis ni uh, ini uh, pada 22 dan 23 saya amat-amat jemputlah tuan-tuan sekalian untuk sama-sama kita memeriahkan majlis tersebut insyaAllah uh, Sekian, terima kasih atas kesudian Minta maaf kerana melalut dalam tajuk ini, ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini ada buku Saudara Abdul Razak Muttalib Mana tokoh gerakan Islam pada zaman ini mana? Uh, dia menulis buku Akademi Ramadan dan hadis palsu popular jadi uh, saya ingat ini antara buku yang baguslah untuk dibaca dan saya ni saya Syai ni selalu datang program kita juga dan sahabat kita saya memang men menyarankan tuan-tuan membaca buku ni. Saya tak ada permission eh. uh, ni. ni ini saja dengan ikhlas apa uh, uh, nama mem mempromosikan buku yang baik insya-Allah mudah-mudahan. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.